Antara paparan menarik hari ini, kerajaan bertanggungjawab lindung pencarum KWSP. Jangan abai tuntutan doktor kontrak. Wan Saiful kebetulan jumpa pejalan kaki 300 km di Istana Negara. Sanusi diarah bayar ganti rugi RM120,000 kepada Mahfuz. Harga runcit minyak masak sawit tulen botol 1 hingga 5 kg tidak akan dinaikkan bagi tempoh 8 April hingga 7 Mei depan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kosara Hidup, Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata, harga runcit maksimum bagi minyak masak kelapa sawit tulen botol dikekalkan RM6.90 1 kilo, RM13.30 2 kilo, RM19.60 3 kilo dan RM30.90 5 kilo. Beliau berkata pihaknya telah mengadakan sesi libat urus dengan pemain industri bagi memastikan sambutan Ramadan dan Syawal tidak akan terjejas dengan sebarang isu kenaikan harga yang tidak munasabah. Mana-mana pihak yang menjual harga maksima melebihi harga maksima ini boleh kita ambil tindakan di bawah Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Individu boleh didenda oleh mahkamah sehingga RM100,000 atau dipenjarakan tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya sekali. Syarikat boleh didenda hingga RM500,000. Akhir sekali, KPDN akan meneruskan pemantauan di samping turut menggalakkan pengguna agar menjadi mata dan telinga kepada kerajaan untuk menyalurkan maklumat berkaitan pelanggaran undang-undang dan jika sekiranya berlaku sebarang kenaikan ataupun berlakunya isu pencatutan. Salahuddin turut memberitahu terdapat kenaikan harga minyak sawit mentah secara umumnya untuk bulan Mac berbanding bulan sebelumnya yang telah melepasi RM4,000 per tan metrik. Purata harga sawit mentah untuk bulan Mac 23 adalah RM4,139 per tan metrik berbanding RM3,908 per tan metrik pada bulan Februari 2023. Kenaikan harga ini sekaligus akan menyebabkan berlakunya kenaikan harga runcit minyak masak tulen kemasan botol berdasarkan kepada konsep harga siling bergerak. Jelas ahli parlimen pula itu, kerajaan membayar subsidi sebanyak RM7 juta sebulan bagi memastikan harga minyak tidak naik. Kerajaan mempunyai tanggungjawab untuk melindungi rakyat, terutamanya golongan yang berisiko seperti pencarum kumpulan wang simpanan pekerja yang tidak mempunyai simpanan mencukupi untuk hari tua. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata, oleh sebab itu, kerajaan tidak membenarkan permohonan untuk mengeluarkan caruman KWSP secara bersasar. Walaupun tuntutan ini jika dibenarkan boleh dilihat sebagai satu program kerajaan yang sebenarnya tidak melibatkan wang atau usaha kerajaan tetapi akan mengurangkan simpanan hari tua daripada caruman rakyat sendiri. Apabila dana KWSP menyusut, ini akan menghadkan keupayaan KWSP untuk mempelbagaikan dan mengukuhkan strategi pelaburan demi mendapat keuntungan yang lebih baik. Ini akan ada kesan kepada pencarum-pencarum lain walaupun mereka tidak mengeluarkan caruman kerana jika pulangan KWSP secara keseluruhannya rendah, maka pencarum-pencarum lain pun akan turut menanggung kesan itu. Rafizi berkata tindakan kerajaan sebaliknya ialah untuk menambahkan lagi caruman dan simpanan hari tua dan bukannya membenarkan pengeluaran seperti yang dituntut segelintir pencarum. Maka sebab itu kita pilih jalan yang memberi kebaikan kepada semua, bukan memilih jalan singkat semata-mata untuk meraih populariti politik sementara tetapi meninggalkan masalah kepada pimpinan lain di masa hadapan untuk diselesaikan. Perikatan Nasional dilihat semakin terdesak untuk menghadapi pilihan raya negeri tidak lama lagi sehingga didakwa sanggup melakukan fitnah menerusi video terhadap DAP. Video bertajuk 5 isu kerajaan Pakatan Harapan Barisan Nasional mengikut telunjuk DAP berdurasi selama 4 minit 21 saat yang telah dimuat naik pada 1 April 2023
menerusi Facebook Wakil Rakyat Jangka Syahril Azman Abdul Halim Al-Hafiz daripada PAS. Ejen Kereta Tinggi DAP Kebangsaan, Syed Omar Bagharib Ali berkata, antara fitnah yang disebarkan itu adalah isu berkaitan kajian semula mata pelajaran pendidikan Islam, pencerobohan tanah di Pahang dan muslihat menangani masalah perumahan apabila Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan membawa masuk Lembaga Perumahan dan Pembangunan dari Singapura ke Malaysia. Turut dibangkitkan isu penjualan mercun yang telah dihalalkan dan harga daging babi. Kita bimbang ya, politik kebencian, fitnah dan juga tuduhan-tuduhan palsu seperti ini akan mencemarkan dan merosakkan politik di tanah air kita dan memangsakan DAP khususnya. Khususnya lagi beberapa ketika ini kita akan berhadapan dalam pilihan raya di 5 buah ataupun 6 buah negeri yang akan datang. Dan saya melihat bahawa perkara ini sangat penting kerana kalau kita lihat di bawah Seksyen 505 ya, Kanun Keseksaan Akta 574, iaitu kenyataan-kenyataan yang boleh mendatangkan khianat awam. Syed Omar yang juga naib pengerusi DAP Johor berkata, beliau tampil membuat laporan polis hari ini kerana tidak mahu cara politik tidak matang dan fitnah digunakan untuk memburukkan lawan. Pada pagi tadi, saya telah pergi ke IPD keluar di Johor untuk membuat satu laporan polis terhadap video ini. Isu ini penting untuk saya lakukan report polis kerana ianya berunsur fitnah dan tuduhan palsu yang boleh menanam kebencian terhadap parti politik DAP, sebuah parti politik yang sah ya dalam pentas demokrasi di tanah air kita Malaysia ini. Ahli Parlimen Bandar Kuching, Kelvin Yee berpendapat bahawa tuntutan substantif yang dikemukakan oleh mogok doktor kontrak tidak boleh diabaikan. Katanya, sama ada saya bersetuju atau berpendapat, setiap permintaan yang dibuat oleh mogok doktor Malaysia boleh dilaksanakan atau tidak. Saya rasa intipati tuntutan mereka adalah munasabah dan ia adalah sesuatu yang kita sebelum ini juga gesa. Ini telah menjadi isu jangka panjang yang kronik dan ia memerlukan pembaharuan sistematik. Ia adalah sesuatu yang saya sendiri usahakan sebelum ini. Saya rasa Kementerian Kesihatan lebih sedar dan mereka sedang berusaha keras untuk menanganinya. Mogok Doktor Malaysia menyeru doktor kontrak untuk melancarkan mogok dengan mengambil cuti perubatan, cuti kecemasan atau meletak jawatan secara beramai-ramai. Tuntutan kumpulan itu termasuk semua doktor kontrak diberi jawatan tetap, kenaikan gaji pokok dan kadar on-call dan penyelesaian kepada kekurangan kakitangan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim juga berkata bahawa menyelesaikan masalah doktor kontrak mungkin mengambil masa 3 tahun sambil memberi jaminan bahawa 1,500 akan mendapat pekerjaan tetap tahun ini. Sebuah jawatan kuasa peringkat tinggi yang diketuai oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi juga telah meminta peluang untuk menyelesaikan masalah doktor kontrak. Ahli Parlimen Perikatan Nasional Wan Saiful Wan Jan dan wakil 3 NGO pagi ini secara kebetulan berjumpa di Istana Negara dengan seorang aktivis yang berjalan kaki kira-kira 300 km dari Johor. Nuraza Ismail, pemandu teksi, berjalan kaki selama 5 hari dari Skudai ke Kuala Lumpur untuk menggesa kerajaan membenarkan satu lagi pusingan pengeluaran kumpulan wang simpanan pekerja. Menurut Wan Saiful, mereka berada di sana untuk menyerahkan memorandum kepada Yang di-Pertuan Agong memohon bantuan Agong untuk menasihati Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengenai perkara itu. 3 NGO yang turut terbabit ialah Pertubuhan Gagasan Inovasi Rakyat, Persatuan Pengguna Islam Malaysia dan Persekutuan Hak Asasi Manusia Global. 3 NGO ini berjumpa dengan saya sebulan lebih dah yang lalu memohon supaya saya bantu untuk menyusun satu proses untuk menyembah maklum kepada Tuanku Yang di-Tuan Agong, satu memorandum daripada rakyat yang merayu supaya dua perkara. Yang pertama, merayu supaya dibenarkan pengeluaran KWSP secara bersasar, bukan secara sembrono tapi secara bersasar. Yang kedua, juga memaklumkan dan menyembah maklum kepada Yang di-Tuan Agong bahawa rakyat secara umumnya tidak gembira dengan keputusan kerajaan untuk mengarahkan rakyat yang nak dapat dana KWSP ini buat pinjaman. Jadi dicagarkan pula dana mereka. Menurut Ahli Parlimen Tasik Gelugur, dia telah memohon janji temu dengan Istana Negara sejak pertengahan Mac lalu dan selepas mendapat tarikh
Nur Azlan secara kebetulan mula berjalan ke istana pada 28 Mac lalu. Tetapi ini semua benda-benda tak dirancang. Dia alhamdulillah lah. Dari segi susunan tu nampak cantik, Allah bantu kita dengan jadualnya hari ini. Walaupun tidak dirancang, tapi dia jadi tersusun. Datang ke istana negara, ada peluang pergi ke parlimen. Dan kebetulan yang berhormat Macang, kita pun ada submit satu usul untuk membahaskan. Walaupun ditolak, tapi itu usaha kita. Mahkamah Rayuan hari ini mengarahkan Menteri Besar Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi Makno, membayar ganti rugi sebanyak RM120,000 kepada bekas Ahli Parlimen Pokok Sena Datuk Mahfuz Omar berhubung kenyataan fitnah yang dibuat Sanusi 4 tahun lepas. Keputusan itu dibuat mahkamah selepas membenarkan permohonan Mahfuz untuk menaikkan jumlah ganti rugi daripada RM50,000 kepada RM120,000 terhadap Sanusi. Peguam mewakili Mahfuz, Nur Azmin Zakaria berkata, rayuan Sanusi sebagai defendant untuk menolak rayuan plaintif pula ditolak oleh mahkamah. Sesi persidangan Mahkamah Rayuan berjalan secara atas talian melalui aplikasi Zoom. Pada 30 Julai 2019, Sanusi menerusi akaun Facebook miliknya mengaitkan Mahfuz selaku wakil rakyat bagi kawasan Pokok Sena terlibat dalam isu pemindahan Sport Toto ke kawasan itu. Pada 9 Oktober 2019, Mahfuz memfailkan saman berdasarkan hantaran yang dibuat itu. Mahfuz mendakwa Sanusi menerbitkan satu video berdurasi 7 minit 57 saat di akaun Facebook miliknya pada 27 Julai 2019 yang memaparkan sekumpulan individu membantah pembukaan Sport Toto di Pokok Sena sambil memegang spanduk yang tertera nama plaintif. Pada November 2021, Mahfuz menang saman fitnah yang difailkan terhadap Sanusi dengan Mahkamah Tinggi mengarahkan Sanusi membayar RM50,000 kepada Mahfuz. Sekian, saya Syahidah Zakaria, Rentasan Malam di TV pada hari ini.